Burung kolibri ialah satu-satunya burung di dunia yang boleh terbang ke belakang. Ia juga mampu mengepak sayap sehingga 80 kali sesaat, menjadikannya antara haiwan paling pantas di udara. Walaupun size-nya sangat kecil, kolibri boleh mengembara baruti 100 km semasa migrasi. Keunikan ini menjadikan kolibri simbol ketahanan dan keajaiban alam semula. Jadi,